Kejohanan rugby 7 pasukan Johor Sevens 2019 yang telah diadakan di Simpang Renggam Kluang mencapai objektif penganjuran untuk merakyatkan sukan ke daerah-daerah dalam negeri Johor. Edisi penganjuran kali kelima yang telah berlangsung di kawasan luar bandar ini juga berjaya menarik penyertaan beberapa pasukan rugby ternama sekaligus mengangkat kualiti penganjuran. Kerjasama di antara Kesatuan Rugby Johor bersama Majlis Daerah Simpang Renggam serta Majlis Sukan Negeri Johor berjaya mencipta kelainan dalam penganjuran kali ini berbanding edisi terdahulu. Tambahan Johor juga dalam persiapan menjadi tuan rumah penganjuran sukan dui tahunan iaitu Temasya Sukan Malaysia Sukma edisi ke-20 pada tahun hadapan. Malah ia menjadi platform terbaik bagi persiapan beberapa pasukan negeri menjelang Temasya dui tahunan itu. Apa yang kita dapat laksanakan melalui pelancongan melalui sukan itu adalah salah satu, dan kebetulan pada tahun hadapan, pada tahun 2020, kita melihat bahawa tahun melawat Johor dan juga Sukma Johor 2020. Jadi ini adalah antara satu gagasan dan sokongan pihak Majlis Daerah Simpang Renggam untuk kita menjayakan Sukma 2020 dan juga tahun melawat Johor 2020. Penganjuran kali ini juga melibatkan beberapa agensi-agensi seperti Bomba, Kementerian Kesihatan. Kita mengadakan pameran asing daripada kejohanan rugby yang lain, yang mana hanya sekadar kejohanan rugby saja. Kita memberi ruang kepada masyarakat setempat untuk berniaga dan membangunkan ekonomi sekitar. Sebanyak 24 pasukan menghimpunkan beberapa kelab rugby tempatan ternama termasuk penyertaan dari luar negara berentak merebut piala dipertandingkan. Dalam kategori lelaki, Serdang Angels berjaya mempertahankan kejuaraan setelah menafikan Blue Tiger RC. Manakala dalam kategori wanita, pasukan rugby Dingoes berjaya menewaskan pasukan DKI Jakarta. Selain kejohanan yang telah berlangsung selama 2 hari, turut diadakan pameran dan urusan dengan agensi berkaitan.